al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Kata pengarang rahimahullahu ta'ala, faslun. Faslun ni bahasa Arab, bahasa Melayu kata syirayat atau satu bab yang kecil. Bermula apabila selesailah daripada qamat itu, maka segeralah takbiratul ihram. Dan disambut pada akhirnya Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kasira subhanallahi bukratan wa asila wajhatu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin inna salati wa nusuki mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bizalika umirtu wa ana minal muslimin. Kita masuk pula tentang kesempurnaan mengerjakan sembahyang, iaitu bacaan-bacaan yang dituntut di dalam sembahyang kita. Kita baca dah, nak sebab kita sembahyang lama dah, tapi mungkin sebahagian daripada kita yang tak tahu benda yang kita baca. Kadang-kadang kita hanya nak betul saja bacaannya, tapi tak tahu benda makna pun. Sedangkan Allah pilih bacaan-bacaan yang disyariatkan di dalam sembahyang ada tujuan dia, supaya kita realisasikan selepas daripada sembahyang apa yang kita baca di dalam sembahyang tadi. Tetapi apabila kita hanya nak supaya betul saja bacaan, maka jadilah kita ini, kehidupan kita tidak ada dalam hidayah sembahyang. Kita hanya lepas daripada tuntutan yang fardu, lepas daripada kewajipan, dan kita ra'i kepada fiqh syarak saja, iaitu lulus amalan kita betul ikut hukum syarak, fiqh kata sah. Tapi faedah yang sangat besar tak ada, iaitu kita hidupkan apakah yang kita baca dalam sembahyang tadi di luar daripada sembahyang. Sebab apa tak dia tak ada faedah? Sebab tak sampai matlamat, kita tak faham apa yang kita baca. Neh. Baik. Dia kata bermula apabila selesai daripada qamat. Qamat-qamat itulah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tu qamat apa ni? Asalnya qa'iqamah. Iqamah. Neh. Ha. Kita panggil qamat-qamat. Ambil pada mana? Lepas qamat. Qad qamatis salah. Qad qamatis salah. Ha. Qamat itu ada eh. Maka segeralah takbiratul ihram. Wajib ke kita takbir selalu? Sunat takbir cepat selepas daripada iqamat. Nampak? Maknanya kalau kita melambat-lambatkan takbir, tak berdosa, tapi kurang fadilah. Sebaik-baik sembahyang berjemaah ialah takbir makmum selepas takbir imam. Tapi jangan potong tu imam atau sama dengan imam. Imam Allah, kita pun Allah. Imam akbar, kita akbar. Tak kena gitu. Nah, telah menjadi kesepakatan sahabat radhiyallahu anhum bahawasanya tiadalah makmum itu boleh takbir melainkan kemudian daripada imam selesai takbir. Kerana Nabi SAW bersabda, iza kabbaral imamu fakabbiru. Bila selesai imam takbir, fakabbiru, maka baru boleh kamu takbir. Nampak? Bukan bila imam sedang takbir. Nampak? Ha. Iza yukabbirul imam. Nabi dah kata yukabbir. Nabi kata iza kabbaro. Kabbaro ni fi'il madhi. Kalimatun dallat ala ma'nan hadasin madha. Kalimah yang menunjukkan bahawa perbuatan itu telah pun selesai berlaku. Maka ada siapa apabila imam telah selesai takbir. Selesai ni dengan huruf ra pada akbar. Allahu akbar. Fakabbiru. Apa tu makna? Kemudian daripada selesai, takbirlah oleh kamu. Jadi banyak sangat kita ni, tu imam tengah takbir ihram, dia takbir dah. Terima Allah, dia pun Allahu akbar. Nampak? Dah guna? Tidak sah takbir ni. Neh, dia mesti habis imam takbir dulu. Lepas tu kita kena ingat, dalam sembahyang ada benda yang haram kita sama dengan imam. Ada yang sunat kita sama dengan imam, dan ada yang sunat kita lambat daripada imam.
Satu perkara yang satu saja yang haram kita sama dengan imam, takbiratul ihram. Nampak? Satu perkara saja dalam sembahyang yang sunat kita sama dengan imam, amin pada Fatihah. Yang lain semua sunat kita terbelakang daripada imam. Imam dah berdiri betul, baru kita naik daripada sujud. Nah, jadi jaga-jagalah. Bukan maknanya nak kejar takbir padilak takbiratul ihram imam sampai membawa kepada tidak sah sembahyang. Nah, maksudnya bila imam telah kata Allahu Akbar, barulah kita mula bertakbir. Kemudian pada akhirnya disambut Allahu Akbaru Kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Inilah doa iftitah yang galiknya kita baca. Neh, doa iftitah ni ada 5, 6, 7 jenis. Kalau kita semayang di luar negara, di Mesir ke, di India ke, di Mekah, Madinah, kita akan dengar mungkin bacaan doa iftitah di lain. Ha, tak payah pelik lah. Kerana kesemua tu daripada hadis Nabi SAW. Imam Syafi'i memberatkan hadis ini. Dia baca doa iftitah ni. Apa panggil iftitah Ibnu Mas'ud. Bang, ada doa iftitah sahabat yang lain. Neh, ha, jadi tak usah pelik. Neh, ha. Allahu Akbaru Kabira. Ha, tadi kita kata dah dalam takbir ihram Allahu Akbar, Allah yang Maha Besar. Nampak? Untuk meyakinkan lagi bahawa memang Allah tu besar sungguh, maka sunat kita kata Allahu Akbaru Kabira. Bermula Allah Akbar yang sangat besar, kabira akan sebagai besar sungguh. Takut mengkata besar-besar barangnya kot. Macam orang besar. Neh, ha, kita ada orang-orang besar. Neh, tak besar mana tu. Cek je. Hak tu besar pada nama je. Nah, tak besar mana. Tapi bila kata Allahu Akbar, Allah yang Maha Besar, Allahu Akbaru Kabira. Buat mari pula. Dengan satu masdar, maknanya besar yang tiada tandingan. Jadi munasabah bila kita kata Allahu Akbar Kabira, Allah yang sangat besar. Nampak? Di pada setiap waktu, pagi ke petang ke malam, dia yang paling besar. Maka kerajaan yang ada atas muka bumi ni cek belaka. Faham? Tak boleh pun besar telur ayam. Bukan kerajaan Malaysia, kerajaan dunia ni. Kerajaan Malaysia gabung dengan kerajaan Amerika, gabung dengan kerajaan British, Mongolia, China, Rusia, UK, Perancis, semua tu tak siapa pun besar kuku nak banding dengan kerajaan Allah Ta'ala. Jadi Allah suruh kita latih sama. Kerajaan dunia kecil, kerajaan manusia kecil je, tak usah takut, tak usah bimbang. Faham? Yang besar Allah, kerajaan Allah paling besar. Ha, maka kalau kita bawa lepas pada semayang, segala pemerintah yang ada atas muka bumi ni kecek belaka, maka semayang dia hidup. Faham? Baru hidup. Ni lepas semayang, nampak kecek kerajaan Allah. Yang besar, kerajaan dunia. Semayang dia mampu kerah. Tak ada roh. Faham? Faham tak? Tak ada roh. Ha? Dan bila semayang mampu, macam mana tanha anil fahsyak wal mungkar. Semayang tu nak jaga kita daripada kemungkaran. Tak boleh, ha? Kita tinggal rumah.